Pelakon dan penyanyi popular era 1980-an, Isma Alif, 62 tahun, meninggal dunia di rumahnya di Kampung Melayu Ampang di sini pagi ini. Berita berkenaan disahkan oleh adiknya Syamsidah Ismail, 60 tahun, pada Harian Metro. Abang Isma mengembuskan nafas terakhir sekitar jam 8.30 pagi tadi. Dia tinggal sendirian selepas kematian emak pada tahun 2024. Pagi tadi, saya datang jumpa dia sebelum pergi sekolah dan masa itu dia sudah sesak nafas. Tapi saya terpaksa tinggalkan dia sekejap sebab ada hadis sekolah ambil barang. Apabila balik semula, dia dah tak ada. Tak lama pun, setengah jam saya tinggalkan, tapi ialah, sudah ajal. Syamsidah berkata dia bersyukur dapat berjumpa abangnya sebelum dia pergi buat selama-lamanya. Menurutnya, jenazah dijangka akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam UK Perdana selepas solat asar hari ini.